Hai. Masa untuk workout. Ni personal trainer saya, Abang Ipah Hanis Zalika. Right, go. One. Two. Good. On. Three. Four. On. Five. Six. Good. Seven. Eight. Nine. Last one. 10. Reverse. Go. One. Good. Two. Good. Three. Four. Five. Six. Seven. Good. Eight. Nine. Last one. Ten. Leg control. Right. Warm up macam ni. Lama lah tu. Ini touch up untuk filem Wira. Next. Second set. Second set. Berapa set? Tiga. Woke up is my warm up. Tapi penat ni. Saya tak tidur lagi. Oh, dapat tidur 3 jam je hari ni. So esok syuting balik filem Wira. Bismillah.